masalah utama negara ini. Kalau dulu kan musuh nombor satu negara ini punya penggunaan dada. Selain daripada nulah Parti Komunis Malaya. Dada adalah jenayah di Malaysia pada masa kini. Itu ini memang betul. Dia memang pun jenayah yang besar ini. Besar betul jenayah dari kalau di Malaysia. Dia inilah memang pun dia kasih ini penyalahgunaan dada, dia bilang kan, dia tanya dulu mengenai masalah dia. Tapi dada adalah memang masalah di Malaysia pada masa kini. Jadi itu yang pertama. Masalah utama ini ya, yang di Malaysia pada masa kini. Yang kedua, pandangan tuan-puan tentang peranan sektor penguatkuasaan dan pemulihan dalam mengenai masalah dadah dan jenayah di negara ini. Okey. Dia bagi dia pandangan. Dia minta pandangan ni kan tentang peranan sektor penguatkuasa. Inilah satu sabaran penguatkuasa sekarang ini kan. Masalah yang utama dia ini kan yaitu penyalahgunaan dada. Satu, pertama sekali yang pembekal ini. Susah kita membandingkan pembekal ini. Dia punya pembekal dada ini, pembekal dada ini kan susah kita mau bandingkan jenayah ini. Itulah masalah utama ini, peranan. Jadi untuk penguatkuasaan ini dia akan kuatkuasakan dan pencegahan yang penyeludupan di simpadan negara Malaysia lah, terutama sekali kan di simpadan kalau di Semenanjung di simpadan Malaysia Thailand lah. Pasal Thailand dia punya dada dia tidak berapa disangat. Jadi masalah utama itulah itu penyalahgunaan dada ini kan. Yang pembekal dada ini. Kalau tidak pembekal tiada lah penagih dia. Betul. Jadi okey, yang nanti kau kan yang ringkas-ringkas itu nanti kau buat ayat. Ketiga, apa kesabaran utama yang dihadapi oleh pihak kerajaan untuk mengurangkan kadar jenayah dan membantukan pemulihan penagihan dada. Masalah yang dihadapi oleh pihak kerajaan untuk kan dia punya masalah tidak cukup kaki tangan untuk kayak tidak cukup kaki tangan ini kan. Kalau bilang sekarang ada berapa ada penguatkuasaan dada nih apa satu tuh cawangan anti dada tu kan, cawangan anti dada Malaysia ni. Kalau narkotik lah, tapi dia punya orang yang pencegahan dia ni kan tidak cukup untuk penggunaan dia. Itu masalah utama dia, cabaran yang utama dia. Jadi cabaran utama dia kan pihak kerajaan itulah yang kekurangan untuk kaki tangan. Ya, kaki tangan untuk membantu. Inilah untuk membantu pemulihan. Yang untuk pemulihan ini kan, pemulihan dada ini bukan anggota polis ini. Memang pun ada satu nama pemulihan. Saya pun lupa sudah itu pemulihan dia itu. Ada itu memang ada di tempat-tempat mana-mana pun di Sabah pun ada satu pusat pemulihan. Ya. Pemadam. Dia ada pemadam itu. Pusat pemulihan anti dada ni kan. Dia. Soalan yang apa itu ketiga. Ya. Okey, nanti kau cari lihat dulu. Saya baca dulu apa kecabaran utama yang ketiga ini hadapi oleh pihak kerajaan untuk mengurangkan jenayah pemulihan. Memang itulah tadi tidak cukup dia punya anggota. Tidak cukup anggota lah. Ya, tidak cukup anggota yang bertugas untuk membantu. Habis kalau kena tangkap, masa enggak ya. Itu di mana gitu? Masa orang Simayol itu. Bila kalau kena tangkap dihantar di pusat pemulihan kan. Di situ lebih itu. Tapi tempat dia itu nanti kau cari lah. EDK. Ya, ahli dada kebangsaan. EDK. EDK. Ya betul lah itu, EDK. Okey, nanti kau buat ayat saja. Yang keempat ini kan. Pada pandangan tuan-puan, adakah program pemulihan yang dilaksanakan di Malaysia sekarang mencukupi cadang penambahbaikan untuk makluman? Kalau ikut betulkan di mana-mana tempat pun pusat pemulihan EDK ini memang tidak cukup tempat dia ni. Ya, memandangkan kebanyakan sekarang kan banyak yang penagih dada. Kadang-kadang penagih dada berkeliaran di mana-mana ni. Itu yang bila kena tangkap ada dia punya had tempat dia ni.
dia hadkan berapa orang. Salah ini pun salah satunya itu kan membajirkan uang ringgit Malaysia untuk membelikan dia punya makanan kan perharian dia. Bila kena ditahankan, kena dibagi makan, kena bagi no. Jadi petugas dia itu kan dihadkan ini kepada petugas. Pasal apa petugas dia ni? Dia pun dibagi gaji. Jadi itu kerajaan hadkan. Pasal apa kadang-kadang kalau penambahbaikan penambah anggota yang pekerja ini kan dia akan minta di JPA untuk penambahan untuk penggajian dia. Kalau lulus JPA bagi lulus untuk penambahan keanggotaan dia untuk penugasan, barulah ada orang laksanakan. Kalau tidak dia tidak akan buat itu. Itulah masalah dia ini kan. Masalah dia tidak pandai cukup orang pasal apa? Dia orang pikirkan dia punya penambahan. Apabila kerajaan menambahkan satu anggota, dia akan memohon gaji dia itu di perbandaraan. Jadi JPA akan mohonkan jawatan ini dikusungkan mohon untuk penggajian. Jadi dia tengok dia melibatkan kerajaan-kerajaan negara kerajaan-kerajaan di bahagian ini di bahagian pentadbiran. Jadi itulah makanya dia kasih hadkan dia punya anggota. Apabila dihadkan anggota kan kalau terlampau banyak sangat penagih, itulah dia punya kaki tangan tidak cukup. Jadi mana-mana yang masih lagi yang banyak yang berkeliaran di luar itu kan dia akan hadkan orang yang di dalam itu ya dia kira itu orang. So penambahbaikan itu maksudnya kita kena tambah anggota atau apa? Ya kita kena tambah. Kalau mau di penambahbaikan kita kena tambah dia punya petugas. Kena buat penambahan petugas dia. Habis kalau misbah dia 10 penagih kalau satu orang ya. Lepas itu kalau mungkin dia punya pusat pemulihan ini kan. Misbah yang kau jaga satu orang kau jaga 20 orang. Jadi kalau 100 orang 5 orang yang bertugas macam mana kamu buat? Kan membebankan satu orang itu. Pemulihan tidak berjalan dengan efektif lah. Ya. Nanti kau buat ayat ya. Okay. Itulah dia masalah dia penambahbaikan. Okey, yang kelima. Pandangan tuan-puan tentang peranan pendidikan di dalam mencegah penyelenggaraan dadah di jalan jenayah di kalangan pelajar sekolah, kanak-kanak dan remaja. Okey. Memang ini yang diterapkan di sekolah-sekolah kan. Apa-apapun memang pun ini adalah amat penting sekali dalam dimasukkan dalam silabus pendidikan ini masalah penagihan dadah ini. Habis kebanyakan sekarang pun kita tidak tahu, kadang-kadang murid-murid ada yang baru di derajat pun sudah. Kalau di KK ini kau tengoklah bukan dadah, gam pun dihantam. Jadi untuk yang ini pandangan yang tuan-puan tentang berkenaan pendidikan dalam ini memang perlu dan wajib dibuat di dalam wajib dibuat dalam silabus sekolah untuk pencegahan untuk budak-budak dan menerangkan penyalahgunaan dadah ini adalah satu jenayah yang paling berat sekali. Ya, apalagi kalau yang bukan lagi penagih. Kalau yang pembakal itu lagi lah. Dia boleh melibatkan hukuman mati ni. Hukuman mati mandatory. Ya itu apa? Kelima. Okey, yang keenam. Apakah pandangan tuan-puan mengenai stigma apa yang dihadapi oleh bekas bonduan dan bekas penagih dadah yang ingin kembali ke masyarakat? Bagaimana untuk mengurangkan stigma kan? Stigma. Jadi ini kena apabila di penagih-penagih dadah keluar daripada pusat pemulihan atau di pendidikan yang tadi AADK ini, kita kena buatlah dia punya, jangan tekankan dia orang. Tidak boleh kita buat tekanan pada, mesti kita didikan dia kalau kita masalah kan satu iaitu masalah agama lah. Satu masalah agama. Lepas itu jangan kita abaikan dia, jangan kita biarkan dia bersendirian. Mesti kena dampingi dia. Hari-hari kita dampingi dia supaya dia tidak terlibat dengan apa tu yang kau? Penindas. Apa itu yang ada? Mesti kita macam hari-hari kita layan dia. Jangan abai, jangan biarkan dia sendirian. Kalau macam stigma masyarakat tu angkol, macam contoh kan, orang baru keluar. Dia yang baru keluar kan. Ya. Dia itu penagih kata. Jangan kita buat begitu.
tidak boleh tidak boleh judge lah orang panggil. Ya, tidak boleh, ya itulah. Tidak boleh cas yang kita buat begitu. Wis, kita kena ambil peduli dengan dia orang ni. Kalau tidak kita ambil peduli kan dia mulalah balik. Jadi kalau macam dalam kampung-kampung ni kita kena buat campaign ke apa begitu kah? Kalau kita buat di kampung-kampung itu kan kita buat campaign lah. Kalau begitu kan, kalau boleh kita jangan pandang rendah dengan dia orang ni. Okay. Kita bagi semangat dia untuk hidup balik dengan normal. Pasal dia baru pulang, bila dia keluar, satu-satunya bonduan nih. Bekas bonduan atau bekas penagih dadah. Ini bonduan dengan penagih dadah ini kan, bekas bonduan dengan penagih dadah ini ketajuk bolainan benih kalau kau tahu. Apa kepandangan tuan-puan mengenai stigma dihadapi oleh bekas bonduan? Ini satu bekas bonduan ini satu. Atau bekas penagih dadah yang ingin kembali ke. Ya, kalau ini bekas bonduan ini kan bekas bonduan ini macam yang buat salah di penjara, keluar di penjara. Habis kalau yang penagih ini dia hantar pergi pusat pemulihan saja. Oh, penagih pusat pemulihan saja. Ya, penagih dengan bonduan ini kalau ikut betul kan tajuk bolainan. Kan bonduan ini dikirakan dia buat kesalahan, Bang. Bila dia buat kesalahan dipenjarakan. Satu lagi kalau macam penagih ini dia bekas penagih, dia penagih dadah. Dia tidak dipenjarakan. Oh, dia tidak dipenjarakan. Dia cuma ditempatkan di pusat pemulihan saja. Ya. Kalau yang masuk jadi banduan tu maksudnya macam pembekal macam tu. Macam kalau di baju bonduan ini sudah dibicarakan, sudah dijatuh hukum dan masuk penjara. Jadi sama saja ini. Ada habis dia minta kan bekas bantuan atau bekas penagih dadah. Jadi pandangan kita sama lebih kurang saja itu. Jangan kita baik bekas bonduan atau bekas yang bekas penagih dadah ini kan kita layan dia seperti orang biasa. Nanti kau buat tajuk ya. Baik, K6 sudah. Ya, K6 satu lagi. Oke, nanti kalau cari-cari ayat yang lain-lain itu. Apa halangan yang lain dihadapi oleh bekas penagih palang bonduan dalam mendapatkan semua kehidupan normal selepas menjalani pemulihan palang hukuman. Nah, ini pemulihan ini penagih. Pemulihan. Ya, pemulihan ini ada itu kan dikhaskan untuk penagih. Penagih palang hukuman ini yang penuh dipenjarakan. Jadi dia minta sini apa kehalangan? Halangan dia orang ini kan. Itulah. Keluarga dia tidak keluarga dia tidak layan dia. Ya. Apabila keluarga tidak memberi layanan yang sama layanan yang seperti yang orang biasa, maka dia situ dia kecil hati. Ya, dia kecil hati kan. Dia akan ada apa betul? Ada nih jiwa mau kembali. Ya, ada jiwa mau kembali untuk melakukan kesalahan yang seperti biasa yang sebelum dia kena itulah. Macam dia bonduan. Macam bonduan. Kalau kita tidak dilayan dia, lepas itu kita tidak ambil peduli dia atau kita kasih biar dia begitu saja. Satu masalah dia nanti dia kalau apabila dia kesorangan atau kesunyian dia cari keseronokan. Dia bila dia cari keseronokan dia akan buat yang udah pasal apa dia kan dia punya jiwa dia kan kesunyian. Dia tidak boleh kesunyian ini. Itulah. Tidak boleh kesunyian. Patut kalau agama Islam dia kena selalu dampingi lah. Dampingi lepas itu pergi sarama-sarama agama begitu kan. Mungkin halangan di satu pemulihan ini diorang kadang-kadang kurang didikan agama. Ya, satu daripada situlah. Kurang pendidikan agama di satu kan. Jadi kalau kita mau dia normal balik, kita kena buat itulah. Kita kena buat layan dia seperti yang biasa, jangan yang kehidupan dia orang biasa dulu. Okay. Jangan pandang hina dia, jangan pandang kau tu kan kita bila kita berjumpa dia, kau tu bekas bonduan apa kau kira kalau kau tu mana? Dia selepas saja dia menjalani hukuman kan ini bonduan ini dia dikirakan orang biasa sudah begitu pasal dia sudah menjalani hukuman. Apabila dia sudah menjalani hukuman begitu kan di dalam pusat pemulihan ataupun di dalam penjara atau pusat tahanan ini kan ada orang sudah dididik dengan nilai-nilai agama ini di situ. Di situ. Lepas itu ada penilaian dia memang di tempat penjagaan ataupun di tempat-tempat mana-mana kan yang tempat menjalani hukuman ini
tempat itu memang pun dilengkapi dengan pusat pemulihan untuk pendidikan agama. Kalau sama agama Islam, Islam, kalau Kristen, Kristen, dan lain-lain agama lah. Dia orang ada penceramah di khas ini. Nah, jadi apabila dia keluar di situ, kita macam inilah boleh juga rujuk balik apa di pusat pemulihan itu kan. Kita boleh rujuk balik dari pusat pemulihan itu kan masa mana keadaan dia masa di situ. Tapi saya tahu kalau pusat pemulihan ataupun di hukum yang itu kan, dia tidak akan lepas itu kalau selagi dia tidak berkelakuan baik. Lepas itu pemeriksaan akan dijalankan. Kalau masa penagih dia orang akan buat pemeriksaan itu. Menjalani pemeriksaan kesehatan. Penagih itu lah. Ya, penagih itu. Supaya dia tidak terlibat balik dengan apa itu yang Dada tu lah. ya dengan dada itu. Oke, yang ke-8, last sekali. Apa cadangan tuan-puan untuk memperkukuhkan lagi sistem sedia ada dalam mengenai masalah pemulihan dadah dan pencegahan jenayah. Oke, 1 memperkukuhkan itulah yang Tugas. ya yang penugasan ya. Memperkukuhkan sistem sedia ada kan penambahan penugasan. Penambahan. Ya, cadangan penambahan penugasan untuk memperkukuhkan lagi sistem yang sedia ada ini kan masalah dia di pusat pemulihan. Kalau kita tidak cukup kaki tangan masa mana juga kita mengenai masalah itu. Kau juga handle ini, kau juga handle ini. Jadi itulah Lagi yang pun cadangan lain. Pusat pemulihan memperkukuhkan lagi sistem yang sedia ada. Sistem yang sedia ada mengenai masalah pemulihan dadah dan pencegahan. Ini cadangannya benar jenayah. Oke. Kadang-kadang masalah ini timbul daripada kita punya ada kan. Jadi staf sendiri itu pun karena ada pemantauan. Petugas. Ya, penugasan staf-staf yang di dalam pusat pemilihan ini kan haruslah haruslah Yang pusat pemulihan. ya. Kenapa kang kau kena Asal kadang-kadang dia orang ini dia ada yang pembawa. Dia orang pembekal lah. Ya, pembakal begitu. Jadi kamu yang baru-baru kau tidak dengar dia pakai drone ya, ntar pergi kan. Pakai drone. Ya, dia pakai drone, dia mengenai dia hantar dada pergi pusat pemulihan, pergi penjara kan. Dia orang kedapatan dia pakai drone ya. Dia orang terima deh. Satu, itu channel lah. Kan satu lagi untuk melengkapkan semua pusat pemulihannya hendaklah dilengkap dengan CCTV. Oh, dilengkap. Ya. Hendaklah dilengkapkan dengan Kenapa CCTV. kurang kang kau? Satu-satunya kalau kita kurang anggota, CCTV lah yang membantu kita untuk menjalankan tugas. Iyalah. Ya. Itu juga. Petugas kurang. Ya. Ya. Haruslah dipasangkan di mana-mana tempat strategik, haruslah dipasang dengan CCTV. Ya. Sama sekali yang di mana tempat-tempat yang kan baik banduan ataupun yang di pusat pemilihan. Baik Bandung. Utamakan CCTV. Habis kalau kita tidak jaga, kalau CCTV kita satu orang ya boleh pantau di dalam bilik CCTV kan. Oke. Kau tengok ya, kalau kau buka ya itu CCTV kau nampak tuh pergerakan itu di mana-mana. Jadi kalau ada satu pergerakan yang macam mencurigakan, dia boleh kontak. Oke, sekian-sekian di bilik sekian-sekian, dia bilang coba kamu runda. Ada satu bungkusan yang saya nampak dia buat di dalam, diambil oleh staf, dia bilang. Lebih kurang begitulah. Jadi ya, pasal kau boleh pantau. Habis kalau ada CCTV, tidak payah kau boleh banyak-banyak orang untuk memantau. Tak payahlah kau pantau di dalam bilik ke bilik. Jadi kalau kau pantau di bilik ke bilik, itu ada orang ini kan bau tak bakal. Jadi kalau CCTV kadang-kadang ada orang lika. Dia tidak ingat tuh CCTV itu. Dia buat sih ya kan. Tahu-tahu kena pantau dengan CCTV. Itulah selalu yang terjadi. Kadang-kadang kau tengok lah kalau ada orang kasih barrel itu kan ada yang mencuri itu kan. Memang ada staf dia kasih biar tapi dia pantau dia CCTV. Di situlah yang itu kita boleh cadangan lah yang last sekali itu kan cadangan kan CCTV. Wah, keutamaan kepada CCTV. Ya. Angkol, saya mau tanya, apa beza tadi? Saya belum paham betul.
Banduan. Bonduan. Penjara apa tadi? Penjara Banduan. Kalau bonduan ini kan melakukan kesalahan jinayah. Ya, melakukan kesalahan. Menagih itu bukan kesalahan. Itu penagih saja. Oke, dua tajuk yang berbeda ini. Kalau bonduan kan dikirakan satu dikirakan dia sudah melakukan kesalahan, kira mencuri kecil-kecilan kan. Itu sudah jadi bonduan. Apabila kau dibicara dijatuhkan hukum, bila kau mengaku salah masuk penjara dikirakan bonduan. Kalau pusat pemulihan ini dia yang dada ini kan masuk dalam EEDK, ahli denda kebangsaan negara kan, lepas itu dia masuk dalam pusat pemulihan saja. Dia tidak melakukan kemudian cuma dia hanya penagih saja. Ya. Dia dikirakan bukan bonduan, pasalnya tidak mencuri, tidak melakukan jinayah, cuma dia hanya penagih saja. Itu bisa. Dia kalau kita dua tajuk ini, bonduan ini lain. Banduan itu macam buat kesalahan mencuri. Ya, buat kesalahan mencuri, apa-apa lah kayak kesalahan yang melibatkan pencuri yang dijatuhkan hukum. Pasal apa? Yang penagih ini kan dia diambil, dibawa ke pusat pemulihan untuk dipulihkan. Ya. Ya, dia pasal itu dia hanya penagih saja. Dia bukan bonduan, dia tidak melakukan kesalahan, dia tidak melakukan macam membunuh kah, mencuri kah, kan merumpak kah. Dia tidak melakukan itu semua. Yang bonduan ini sudah dibicarakan, dimasukkan dalam penjara. Dia telah melakukan curi. Apabila melakukan curi, masuk dalam penjara, dipanggilkan bonduan. Jadi itu baru pembekal itu sebenarnya banduan. Yang pembekal barulah. Kalau pembekal sejenis dada, jangan kan dada ini banyak sekarang, mopin kah, sabu kah, dada kah. Kalau yang makan tuh penagih aja lah. Ya, penagih saja. Dia bukan pembekal. Yang makan. Ya. Yang penjinayah besar dia ini kan yang pembekal. Pas udah ketua dia tuh. Ya. Yang pembekal ini, yang pembekal kecil-kecil pun kalau kedapatan dia juga dilakukan penjinayah. Oh, macam tu uncle. Okey. Uncle, rasanya itu saja soalan sedekat uncle untuk sesi temu bual kita berkaitan dengan isu dan cabaran pemulihan penyalahgunaan dada dan jenayah di Malaysia pada masa kini. Jadi uncle, saya ingin ucapkan terima kasih lagi dekat uncle sebab sudi untuk ditemu bual pada hari ini, dan semoga setiap apa yang saya dapat hari ini boleh saya jadikan rujukan untuk saya membuat laporan nanti. Apapun, terima kasih uncle.